Okey, kawan-kawan, hari ni Mak Cipta datang dekat rumah Cipta. Kita nak bawa Mak Cipta pergi jalan-jalan. Kita nak pergi apa, Mak? Maiden. Eh, bukan Maiden. Kita lagi NSK. Hai, Mak. Hai. Okey, jom. Alhamdulillah, kawan-kawan, ini adalah sebahagian kekacang, buah-buahan dan juga sayuran yang kita beli. Okey, kebanyakan buah-buah ni Mak Cipta tak pernah rasa sebab Mak Cipta duduk dekat kampung, kawan-kawan. Jadi bila dia datang rumah Cipta, sekali-sekala Cipta bawa dia, Cipta belanja dia, kawan-kawan. Dia boleh ambil apa aja buah-buah sebab Cipta nak bagi Mak Cipta rasa, kawan-kawan. Terutama yakon, ngaku, buah apricot, buah peach dan juga banyak lagi buah-buah yang menarik. Hai, assalamualaikum. Selamat pagi dan selamat datang ke channel Cipta Milagro. Okey, untuk pagi ni kan kawan, special sedikit. Cipta nak pergi cari barang-barang dekat NSK sebab untuk pagi ni kan kawan, Mak Cipta dia datang dekat Seremban. Jadi kita nak bawa Mak kita nak pergi jalan-jalan. Jom kan kawan ikut Cipta. Jom. Bagi kawan-kawan yang selalu menonton video Cipta, mesti kawan-kawan tahu Cipta berada dekat mana. Okey, yang ni Cipta berada dekat NSK Seremban. Okey, setiap hari Ahad Cipta akan datang sini pagi-pagi. Okey, untuk video kali ni Cipta bawa dua troli kawan-kawan. Satu troli untuk suami Cipta dan satu troli lagi untuk Cipta. Okey kawan-kawan, troli yang suami Cipta bawa nanti, suami Cipta akan belilah perbelanjaan mingguan. Tapi apa yang best kawan-kawan, troli yang Cipta bawa kawan-kawan. Cipta nak ibu Cipta isi dalam troli tu apa-apa yang dia teringin makan. Okay, sama ada dia nak makan buah, sayuran ataupun kekacang kawan-kawan. Ibu Cipta ni macam Cipta kawan-kawan, dia suka makan kekacang. Jadi dia ada cakap lah dia suka makan kacang berangan. Cipta harap-harap lah nanti kita nak tengok ada tak kacang berangan, yakon, ngaku ataupun sengkuang Cina. Jom kawan-kawan kena okay, ikut video Cipta daripada mula hingga habis. Alhamdulillah kawan-kawan, okay, untuk pagi ni banyak ngaku ataupun arrowhead. Jadi rezeki Mak Cipta lah kawan-kawan, dia boleh rasa. Okay kawan-kawan, ni Mak Cipta dia pilih ngaku, buah ngaku. Kawan-kawan pernah tak makan ngaku ataupun arrowhead? Kalau kawan-kawan pernah makan, jom komen dekat bahagian komen Cipta. Okay kawan, Cipta jumpa kacang edamame. Sebab kacang edamame Cipta dah habis, jadi kita beli yang frozen. Yang ni pun Mak Cipta suka makan, Cipta pun suka makan. Kita rebus je. So kita nak ambil dua. Satu, dua. Okey. Okey kan, Cipta nak beli kledek, kledek Jepun. Ha ni ah. Sekilo RM7.99. Yang ni kalau Cipta beli, Cipta suka rebus-rebus dengan kawan, dia sedap. Okey, kita nak beli mungkin sikit je lah. Mungkin Cipta nak beli sekilo. Okey ni ah. Mak Cipta dah pilih. Okey. Okey, ayah ni Cipta nak beli sengkuang Cina. Ni sedap ni kawan-kawan, kita buat air ataupun kita makan mentah kan. Oh, sedap ni. Okey, Cipta nak beli. Biasanya kalau Cipta dengan Mak Cipta ni sama je kawan-kawan, kita orang suka makan sengkuang Cina ni kan. Jadi kita nak beli mungkin separuh Cipta nak buat air dan separuh lagi Cipta nak buat makan mentah. Okey kawan, Cipta nak beli yukon, Cipta nak bagi Mak Cipta rasa. Okey, mungkin kita akan beli 6 ataupun 7. Okey, Cipta nak beli yukon. Yang ni harga dia anggaran RM2, RM3, ada yang RM5 ikut dia punya saiz. Cipta nak beli yukon. Okey, ni biji teratai, Cipta nak ambil 2. Okey, sebabnya Cipta nak buat manisan, Cipta nak buat manisan ala-ala Chinese. Okey, manisan ala-ala Hong Kong kan. Jadi Cipta nak beli 2. Okey. Okey kan kawan, rezeki Cipta nak bagi Mak Cipta rasa buah apricot. Mak, ambil 2 Mak. Okey, ni lah. Cipta nak tunjuk. Pinjam-pinjam, Mak. Okey, ni. Buah apricot kan kawan. Dia hari ni satu kotak ni RM9.90. Cipta nak bagi Mak Cipta rasa buah apricot. Rezeki Mak Cipta ada. Ada sugar plum. Ada buah cherry. Nanti kita nak tengok buah apa lagi yang Mak Cipta boleh beli.
Okey, dekat sini cik tak jumpa buah nektarin. Cik tak nak cik buah pis tapi tak ada buah pis. Tak apalah, cik tak nak ambil buah ni pun boleh. Cik tak nak ambil satu kotak, cik tak nak bagi mak cik tak rasa. So untuk hari ni nektarin RM8.88. So kita nak ambil satu kotak. Okey, kawan-kawan, untuk ada 5 hari ni RM6.99. Cik tak nak ambil satu ataupun dua. Okey. Okey kan kawan, cik tak jumpa baby keladi. Tapi sebenarnya kalau cik tak, cik tak panggil ni keladi telur kan kawan. Untuk hari ni RM9.90. Ni ubi dia kecil-kecil macam ni. Tapi untuk hari ni cik tak nak beli ubi ni, cik tak nak beli tu. Nanti kita pilih. Cik tak nak pergi beli ubi keladi yang besar. Tapi sekarang ramai orang, kejap lagi kita nak pergi pilih. Okey, cik tak nak beli keladi. Untuk keladi ni sekilo RM7.99. Mungkin cik tak akan ambil satu ataupun dua. Ni sedap ni kawan-kawan, buat goreng, buat bubur pun sedap. Okey, cik tak dengan mak cik tak, dengan suami cik tak memang suka keladi. Jadi kita nak beli dua. Okey. Mak, mak pilih apa mak? Kacang berangan. Kawan-kawan ni, mak cik tak kan, dia suka kacang ni. Kacang berangan. Secara kebetulan hari ni datang dekat NSK dia ada kacang berangan. Jom cik nak tengok sekilo berapa. Sekejap cik tak pergi dekat sikit. Okey kan kawan, untuk sekilo kacang berangan RM9.90. Ni rupanya. Nah. Kacang berangan. Mak. Okey kan kawan, sebelum kita balik kita pergi makan dulu. Cik Ita bawa mak kita makan dekat restoran Nogogi. Dan ni adalah sebahagian kan kawan. Okey, buah-buahan, ke kacang dan juga adalah sedikit sayuran yang Cik Ita beli. Sebenarnya Cik Ita beli banyak lagi kan kawan. Cumanya Cik Ita tak nak video ni terlalu panjang. Jadi Cik Ita tunjuk okey buah-buah lah yang bagi Cik Ita agak unik. Okey, mungkin dekat kampung mak cik tak ada nampak buah ni. Tapi dia tak berani nak beli sebabnya dia tak biasa makan. Bila dia tengok video cik tak kan kawan, dia datang tu hari. Jadi cik tak pun rasa cik tak nak bawa mak cik tak, cik tak nak bagi mak cik tak rasa. Alhamdulillah kan kawan, macam buat apricot ni kan kawan. Biasanya mak cik tak dia beli dalam tin. Jadi hari ni dia dapat makan lah yang segar. Alhamdulillah rezeki mak cik tak datang rumah anak dia dekat Seremban. Okey, mak cik tak dia duduk kat Tanjung Karang kan kawan. Cik tak duduk dekat Seremban. Rezeki kan kawan, rezeki mak cik tak masa dia datang dekat sini ada pula yakon ni kan kawan. Jadi kita memang beli yakon ni agak banyak. Sebabnya nanti cik tak nak buat manisan. Jom kejap lagi cik tak nak tunjuk pada kawan-kawan manisan yang mak cik tak suka makan tapi dia tak reti buat. Dan cik tak buat untuk mak cik tak. Okey kan kawan, kalau untuk kacang berangan ni cik tak akan rebus dia. Dan cik tak akan letak sedikit garam. Makan panas-panas sedap ni kawan-kawan. Alhamdulillah rezeki mak cik tak datang dekat Seremban ada kacang berangan. Okey, untuk kacang edamame cik tak rebus dengan jagung manis kan kawan. Kalau kan kawan pernah ikut video cik tak sebelum ni, mesti kan kawan tahu cik tak ada tanam jagung manis. Dan cik tak gabungkan, cik tak rebus sekali. Okey kan kawan, cik tak juga ambil jagung manis ni sebab cik tak nak buat manisan. Jom kawan-kawan ikut cik tak. Cik tak nak kongsi dengan kawan-kawan ni adalah antara manisan yang cik tak suka makan. Dan ibu cik tak pun suka kawan-kawan. Cumanya macam cik tak cakap tadi, ibu cik tak dia tak reti nak buat. Jadi alhamdulillah kawan-kawan dia datang hari ni dekat rumah cik tak. Jadi kita boleh masakkan untuk ibu cik tak kawan-kawan. Alhamdulillah suka cik tak kawan-kawan. Ibu cik tak datang, kita boleh makan apa yang kita suka. Okey kan kawan, manisan ni kan kawan bukannya sedap saja tapi dia berkhasiat sebab antara bahan-bahan yang kita guna macam yakon, kita guna sengkuang Cina, kita guna laici kering atau pelongan kering, kita guna halwa kundur dan banyak lagi lah bahan-bahan yang kita guna. Dan untuk buat manisan ni kan kawan, kita memang tak guna langsung gula. Hanya kita guna gula batu kan kawan. Memang sedap. Dia lebih kurang
kurang macam kita makan lecikang lah kawan-kawan. Ha, tapi bahan-bahan dia kita boleh je letak apa-apa yang kawan-kawan suka. Alhamdulillah kawan-kawan, Cik Ta dah selesai untuk buat video kali ni. Kalau kawan-kawan suka okay, dengan video Cik Ta, boleh bantu Cik Ta tekan like, share, comment and subscribe. Baik kawan-kawan, terima kasih menonton video Cik Ta daripada mula hingga akhir. Kita jumpa lagi.